kita telah mendengar kenyataan itu berulang kali dikatakan mengaitkan perkampungan Cina dengan komunis. Perkampungan orang saya ceritakan baru sejarahnya. Orang itu, saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua sahabat kata perkata. Inilah sidang parlemen Malaysia yang memperdebatkan soal kampung baru Cina di Selangor sebagai tapak warisan dunia UNESCO. Dalam persidangan, terlihat begitu kacaunya parlemen Malaysia yang memperdebatkan kampung baru Cina dengan politik perkauman sewaktu zaman penjajahan Inggris. Politisasi kampung baru Cina di Selangor yang diajukan ke UNESCO membuat isu perkauman semakin memanas, bahkan sampai-sampai membawa-bawa masalah perkauman dan komunis di dalam perdebatan sidang parlemen Malaysia yang seakan-akan menunjukkan sikap rasis di dalam parlemen Malaysia. Satu lagi, Yang di-Pertua, ialah cadangan Menteri Perumahan dan Kerjaan Tempatan untuk menjadikan kampung baru Cina sebagai tapak warisan UNESCO. Apa rasionalnya? Yang ada tu tahu tak? Sejarah pembinaan kampung baru Cina adalah hasil daripada perjuangan ataupun langkah tindakan komunis mengganggu negara kita. Dan ini matlamat utamanya. Kalau kita jadikan kampung baru ini sebagai kampung tapak warisan, bermakna peraturan dewan ini saja bersetuju soal mengesahkan bahawa perjuangan dewan adalah yang betul. Tidak baik itu yang merupakan sejarah hitam negara diiktiraf sebagai perjuangan bagi peraturan dewan. Peraturan jadi Datuk Yang Pertua, saya peraturan dewan. Puan Yang Pertua, saya harap cadangan saya minta Yang Mohd Maran kerana ini duduk jelaskan. Peraturan dewan. Peraturan dewan 36(9)(C). Tadi Yang Berhormat Maran duduk dulu. Cakap ya. Telah membangkitkan isu perkampungan Cina dan pada masa yang sama telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan berkenaan dengan komunis. Apa kaitan perkampungan Cina dengan komunis? Timbalan Perdana Pertua, ini adalah perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan di antara satu kaum dengan kaum yang lain. Apa ada kaitan? Apa kaitan? Apa kaitan kenapa Maran mengeluarkan kenyataan perkampungan Cina dan mengaitkannya dengan komunis? Saya minta Yang Berhormat Maran tarik balik dan minta maaf kerana ini adalah menghina orang-orang Cina, perkampungan Cina. Puan Yang Pertua, saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Apa perkaitan perkampungan Cina dengan komunis? Jolotong, duduk jap. Saya nak ceritakan bagaimana sejarah pembinaan kenyataan itu dibuat mengaitkan komunis dengan perkampungan Cina. Kenapa? Saya nak beritahu bahawa sejarah penubuhan kampung baru Cina dan saya terlibat masa itu. Bagaimana kita nak neutralize pengaruh komunis di kalangan Yang di-Pertua. Bukan semua. Kita telah mendengar kenyataan itu berulang kali dikatakan mengaitkan perkampungan Cina dengan komunis. Perkampungan orang baru. Saya ceritakan sejarahnya. Saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Orang Cina jadi mangsa. Sepatu dikurung di tempat kurungan, bukan kampung baru nama cantik. Dia membilangkan saya pun mangsa. Rumah terpaksa dirobohkan secara paksaan, dipindah ke tempat kurungan. Namanya kampung baru tapi tempat kurungan British. Ini sangat menyenggung hati orang-orang Cina. Kita jadi mangsa. Inilah kelakuan Perikatan Nasional. Saya minta Yang Berhormat Maran untuk buat penjelasan. Saya ceritakan sejarahnya. Sejarahnya kita jadi mangsa, orang Cina jadi mangsa. Saya tak nak rumah terpaksa dipaksa dirobohkan untuk pindah ke tempat kurungan, tahu tak? Orang-orang Cina menjadi mangsa komunis juga. Tak ada toilet pun. Orang-orang Cina juga menjadi mangsa komunis. Pergi ke sana. Tahu tak sejarah? Jangan putarbalikkan sejarah. Orang jadi mangsa. Sejarah dia ialah orang-orang Cina dipaksa ke satu tempat kurungan British. Betul tak? Itu sejarah. Rumah dipaksa dirobohkan. Betul tak? Mengelakkan orang dari satu tempat dipaksa berhijrah ke satu tempat secara paksa. Tahu tak? Itulah sejarah. Saya nak betulkan. Itulah sejarah. Yang Berhormat Beruas dan Jelutong, sila duduk dulu. Saya minta penjelasan daripada Yang Berhormat Maran. Ya. Jangan dia buat.
Saya minta Yang Berhormat Maran untuk buat penjelasan mengapa mengaitkan komunis dengan kampung Cina. Saya menyebut, saya bila cadangan diadakan. Sebab sejarah dahulu, rancangan British, masa British itu, mengalihkan orang Cina di kampung-kampung baru Cina kerana mereka terpengaruh dengan komunis. Saya tidak kata orang Cina itu komunis. Timbalan Speaker, baru kita terpengaruh. Dengar. Beliau mengatakan orang-orang Cina terpengaruh nanti dengan komunis. Jelutong, dia nak bagi penjelasan, tak habis lagi. Hormatlah Speaker. Sabar. Timbalan Speaker, beliau mengatakan orang-orang Cina terpengaruh dengan komunis. Orang-orang Cina di Malaysia dibunuh oleh komunis. Sila duduk. Hormat Speaker, bagi betul ruang. Betul lah. Buat penjelasan dulu. Sebab saya minta Maran tarik balik. Yang Rahmat, dah elakkan orang Cina terpengaruh dan dihanati oleh komunis. Kampung baru Melayu pun ada yang terlibat dengan komunis. Ini pada zaman British 1948. Siapa cakap? Yang Berhormat Maran. Jadi sebab itu Datuk Tuan Yang Tua, saya tak nak bila diiktiraf sebagai warisan UNESCO, salah kita mengiktiraf komunis berada di negara kita. Saya sekarang orang Cina, saya yang Yang Tua. Kita nak sama, ini negara kita, negara berbagai kaum. Kenapa pula kita nak benarkan diiktiraf sebagai sedangkan itu merupakan tempat pengaruh komunis. Tak ada orang bantah pun kampung tradisi ni Melayu dijadikan warisan UNESCO. Kita semua sokong untuk bangunkan negara. Jangan putar balik. Saja gunakan bangsa, agama saja. Itu tak baik untuk pembangunan negara kita. Yang Berhormat, Yang Berhormat Maran. Saya nak ambil satu lagi. Yang Berhormat Maran, saya rasa Yang Berhormat Maran tak perlu sebut mana-mana kaum yang terpengaruh oleh komunis. Tuan Puan Yang Bertua. Di kawasan tarik saya ada kampung Melayu yang terpengaruh dengan komunis. Minta dia tarik lah Speaker. Kamu baru. Ni Marang ni minta dia tarik balik ni. Tak betul tu. Apa tak betul? Saya tak betul. Saya terlibat dengan kampen. Jangan buat fitnah. Itu fitnah sebenarnya tu. Fitnah. Sejarah dia. Tak betul. Puan Speaker, ululangan yang tak tahu sejarah. Komunis orang Melayu pun ada komunis. Okey, Datuk Yang Bertua, saya bagi tajuk lain. Tak betul Marang ni. Yang Bertua. Kita tarik balik Speaker. Sebelum balik tu. Saya masih lagi berpegang kepada bantahan saya. Kenyataan kita mewujudkan kampung-kampung baru. Kampung-kampung baru Melayu Cina ini untuk mewujudkan perpaduan. Tak ada kena-mengena dengan komunis. Maran, jangan putar belit. Jangan putar belit. Tolong tarik balik kenyataan itu. Saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Kerja belasan orang kasih fitnah saja. Kerja manjang-manjang fitnah. Kampung baru fitnah, makanan fitnah. Apa macam? Kelulangan. Apa macam? Yang lain sila duduk. Macam apa hal? Pendidikan ada. Macam apa hal? Ada. Ubah silibus sejarah. Ni Menteri Pendidikan tak, ada. Masa kamu jadi kerajaan dulu kenapa tak ubah? Okey, Yang Mat. Masa kamu jadi kerajaan dulu kenapa tak ubah? 33 bulan dulu kenapa tak ubah? Itu faktanya. Kenapa tak ubah? Perlu langgan sila duduk. Macam pun duduk. Kamu tak nak harap pada Yeti sebab Yeti jadi umat. Sikit-sikit salah Yeti. Semuanya salah Yeti. Saya tak sebut kalau Yeti. Tuan Yang Bertua, di kampung Melayu pun belajarlah sejarah. Perlu langgan sila duduk. Kalau tidak saya rehatkan hulu langgan. Okey. Yang Berhormat Maran, tadi Yang Berhormat Maran sudah kata kaum lain pun terpengaruh. Jadi sila tarik balik kaum Cina itu. Puan Betul, you rational sikit. Ini sejarah. Kampung Melayu pun ada terpengaruh dengan komunis. Ya, betul. Tapi kenapa? Saya tak pernah sensitif pun tentang orang Melayu. Yang Berhormat Maran komunis, hanya sebut Cina. Kalau mereka terpengaruh dengan komunis. Ada orang Melayu yang terlibat dengan komunis itu? Ya, tapi tadi Wadi Maran hanya sebut Cina. Sejarah kampung baru. Saya tak nak bila bawakan di bawah apa ni UNESCO ni seolah kita itiraf benda itu. Nantilah saya cakap dulu. Puan Speaker, bila Tun Razak pergi ke Beijing, antara perkara pertama yang kita normalisasikan Malaysia Cina ialah memberitahu Beijing jangan masuk campur urusan Malaysia membasmikan komunis di tanah Melayu. Ya, okay. Itu menunjukkan memang ada pengaruh kaum Cina dalam komunis. Bukan semua, tapi ada fakta. Takkan kita nak ubah fakta? Masalah ucapan saya. Terima kasih. Jadi betul. Fakta ni 99 peraturan dewan 99. Peraturan dewan 99. Ramai orang Cina, pemimpin Cina dibunuh terus. 99. Orang Cina pun dibunuh oleh komunis, betul tak? Komunis itu dalam sejarah kerana pergolakan politik. Jadi ramai orang Cina kena dibunuh termasuk pemimpin-pemimpin Cina termasuk ketua polis Melayu juga. Perak seorang Cina. Jangan asalnya
tujuan ni untuk Yang di-Pertua kita, telah membuat satu keputusan betul. Di bawah peraturan 99 di mana peraturan itu adalah muktamad dan Yang di-Pertua telah meminta Maran menarik balik kenyataan terhadap perkampungan-perkampungan Melayu dan Cina kerana beliau mengeluarkan kenyataan bahawa perkampungan-perkampungan ini orang-orang Melayu dan Cina boleh terpengaruh dengan komunis. Jadi saya minta Mohd Maran tarik balik kenyataan-kenyataan itu. Umur yang buat apa sekarang? Umur yang buat apa sekarang? Umur. Tarik balik. Ini tak ada kena mengenai umur. Jangan keluar. Tuanku, telah pun menyatakan jangan sentuh isu 3R. Dalam titah tuanku, menyatakan jangan sentuh isu 3R. Bukan isu 3R tu. Bukan isu Maran, tak dengar lah Maran. Tidak perlulah. Bukan 3R. Ya Mak, saya terus. Ini sejarah. Cerita sejarah. Keputusan pulang telah dibuat. Maran, tarik balik. Pulanglah pada kita. Ya Mak, tak boleh. Kita betul saya fikir penyelesaian. Okay, ya, supaya ya, okay. Siapa tak puas hati tulis surat pada speaker dan Maran teruskan perbahasan. Boleh buka Wikipedia. Apa yang disebut oleh Maran ialah fakta sejarah yang tercatat. Apa fakta saya sejarah? Kalau sekira kenapa sila kaitkan perkampungan Cina dengan orang komunis? Muhammad, sila buka sejarah. Ini kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? Ini kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? 1950 waktu. Kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? Yang Berhormat, Ali Yang Berhormat. Kan tarik kali ini sejarah dan untuk berikutnya ya Mak itu sejarah orang Cina jari mangsa dikurung saya oleh tahu. British orang Melayu pun dibunuh betul jadi ya, betul. Jadi kenapa kaitkan kapun Ali Yang Berhormat Yang Berhormat Maran mengikut peraturan 369C perkataan-perkataan yang digunakan oleh Yang Berhormat Maran menaikkan perasaan bersakit-sakit hati ataupun musuh-musuhan di antara satu kaum dengan satu kaum dalam Malaysia. Jadi saya harap Yang Muhammad boleh tarik balik yang tahun Cina itu. Kalau ada perkataan keputusan tu. Saya kalau tak setuju bawa usul di luar.